saya Ahmad Razbin Umadi. Umur saya 21 tahun. Okay, saya telah mengalami kemalangan pada 27 hari bulan 6. Kemalangan yang menyebabkan patah kaki, iaitu open fracture. Open fracture. Masa kemalangan tu nampak tulang lah. Nampak tulang. Memang serius lah. Kemalangan macam mana lah? Kereta ke? Kemalangan kereta. Saya kereta berdentum dengan pokok. Dan muka pun terhentak dekat steering. Ada jahit. Ada terima 4 jahitan di muka. Dia jahitan berbeza lah. Di dahi, hidung, tepi dengan misai. Dan masa kemalangan tu memang darah banyak luka lah di muka, di sini, di dahi. Dan bila saya minum Monabi, saya makan 2 kali sehari. Pada awal pagi, bangun tidur awal pagi dan sebelum tidur pada malam. Kalau puasa tu, buka puasa dengan masa habis sahur lah. Yang luka yang tak nampak stitch, how long that? Berapa lama you minum Monabi tu dah nampak macam tak ada parut dan sebagainya? Lebih kurang seminggu macam tu lah. Seminggu. So parut jahit semua dah tak ada? Seminggu lebih macam tu. Saya masuk hospital 4 hari. Masa dalam hospital tu memang parut tu banyak ada lagi lah. Keluar hospital tu lebih kurang seminggu lebih. Seminggu lebih, 2 minggu macam tu lah. Maksudnya lepas minum Monabi tu seminggu lebih habis semua? Habis semua. Dan kejahitan pun okey je. Tak nampak macam clear punya parut lah? Tak nampak macam parut kena stitches lah? Tak ada macam lah. Macam kena luka sikit je lah? Macam luka biasa saja. Yang open fracture? Open fracture ni saya terima 15 jahitan. 15 jahitan? 15 jahitan. Sebab ada luka koyak sekali. Ada masuk masuk skru. Masuk skru. So sekarang ni lebih kurang tempoh dah nak 2 bulan lah. 2 bulan. Dan jahitan tu dibuka pada minggu keempat tak silap saya. Minggu keempat jahitan tu dibuka. So macam mana luka? Luka tu dah kering. Dah kering kan? So sekarang ni macam mana? Getting better ke? Lebih baik ke? Ataupun rasa macam ada perubahan, ada kesakitan sebelum ni selepas minum Monabi tu kurang ke? Bangsa kurang? Sebelum saya Monabi tu saya minum yang colour purple. Yang purple. Yang ni. Ini colour purple. Dan saya amalkan. Kesakitan tu pada mulanya memang kalau lepas accident tu memang rasa sakit. Memang dia akan berdenyut. Tak boleh tidur kan? Memang nak tidur malam pun memang susah. Sebab lepas minum Monabi? Minum Monabi dia punya denyut dia dah okey. Dan dia punya luka, yang luka dia tu yang cepat sembuh. Cepat bercantum balik lah. Luka jahitan tu pun dah, luka kat jahitan tu kadang memang 2 kali sehari pergi klinik kan, kena cuci kan. Doktor cakap cepat kering. Cepat kering. Alhamdulillah lah. So apa pesanan untuk rakan-rakan kat luar selama tentang Monabi? Pesanan dia kalau amalkanlah minuman Monabi ni untuk kesihatan. Dan kalau ada apa macam masalah kesihatan ke apa, nak cepat sihat. Kita minum Monabi. Okay, alright.